Adakah tarikat tasawuf itu benar-benar berpengaruh, bertapak lama sudah dalam tanah air Nusantara kita? Ya. Pertama, kita lihat daripada sudut penyebaran awal Islam itu sendiri. Kemudian yang kedua, kita lihat daripada sudut tokoh-tokoh ulama silam. Dan mereka ini juga adalah merupakan tokoh pejuang kemerdekaan tanah Melayu. Dan mereka ini menggunakan pendekatan tasawuf. Dan mereka ini orang yang bertarikat. Dan yang ketiga, kita lihat juga buku-buku tasawuf. Dan yang keempat, kita lihat juga daripada amalan yang dilakukan oleh kebanyakan masyarakat Melayu khususnya. Dan sudah pasti benda yang sebegini kita mesti lihat kepada buku-buku lama, kitab-kitab sejarah. Raja-raja Pasai sebagai contoh. Disebut dengan jelas di situ ada seorang tokoh yang bernama Sultanul Arifin Sheikh Ismail, yang mana beliau ini termasuk dalam kalangan golongan sufi yang menyebarkan Islam menggunakan pendekatan tasawuf. Sheikh Ismail ini, beliau ni berjaya mengislamkan apa Raja Samudra Merah Silu ketika itu. Disebut jelas dalam hikayat Raja Paisai, beliau ini bertarikatkan Naqsyabandiyah. Kita ada buku ataupun kitab sejarah Sulalatus Salatin. Dan disebut jelas dalam kitab tersebut ialah ada seorang tokoh ulama besar namanya Said Abdul Aziz, yang menggunakan juga pendekatan tarikat sufi, tarikat tasawuf, dan beliau ini berpegang kepada tarikat Qadiriyah. Beliau ini berjaya mengislamkan Raja Kecil Besar ketika tiba di Melaka, yang akhirnya baginda Sultan mengubah nama kepada Sultan Muhammad Shah ketika itu. Dan anak beliau Said Yusuf bin Said Abdul Aziz Qadi ketika itu. Dan guru mereka berdua juga guru kepada Sultan Muhammad Shah, iaitu Maulana Abu Bakar, juga datang ke Melaka mengajar kitab Durul Manzum dalam istana. Dan Maulana Abu Bakar juga tarikatnya Qadiriyah, kayat Merong Mahawangsa. Ada seorang tokoh yang besar namanya adalah Syah Abdullah Yamanil Qumairi. Dalam keadaan kerajaan ketika itu yang di sebelah sana dipengaruhi oleh Majapahit, Sriwijaya, Langkasuka. Dan ketika itu beliau dapat mengislamkan Raja Praong Mahawangsa, sehingga baginda raja mengubah nama kepada Sultan Muzaffar Shah. Ada seorang tokoh yang hebat di Jelebu namanya Malim Kalimun As-Sakandari Kadi Padang Segenting. Dan beliau ini adalah mufti kerajaan Jelebu yang pertama dan ketua terus angkatan tentera darat yang pertama, Datuk Berdurai gelarannya. Dan beliau cukup dikenali berpegang teguh kepada tarikat. Itu parameter yang pertama. Saya cuba ringkaskan. Masuk kepada kayu ukur yang kedua adalah kita lihat daripada sudut ulama sufi yang dulu, yang mereka juga adalah tokoh pejuang kemerdekaan, adalah merupakan golongan sufi yang bukan sekadar yang kita faham duduk berzikir, tapi mereka meniupkan semangat kemerdekaan kepada rakyat ketika itu. Syekh Abdul Rahman Limbung, orang tarikat sufi. Tokku Paloh, Tok Kenali, Syekh Abdul Rahim Abdul Samad Falembani, kemudian Syekh Abdul Rauf Singkil dan sebagainya. Ketiga, kita boleh melihat daripada sudut buku-buku, lambakan buku-buku tasawuf yang banyak pada hari ini dan banyak mempunyai kaitan dengan tarikat.